Buah respect dia, Nenja. Buah respect dia, gua respect you. Kami, kami tak kisah. Buah hati Haji, Jek. Buah tu kau pandang dengan lain. Hei, pandang kau, Haji. Eh, kalau mak kau tak cipu. Bangun di malu tadi. Lain. Ya. Di sini baru ada halan. Tiada jalan. Jalan. Tapi ni mak dia kuci ni. Dia tak buset dia apa tau. Nanti Petro turun lah. Bangun! Lip, orang tu tak nak apa-apa. Lip! Go! Go! Kau tak mahu rekod tau. Apa yang gua rekod?